Start dulu. Saya Aiman bin Ahmad Raji mengucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin kepada keluarga di Klang, di Baling dan juga di Keramat. Selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin. Dengan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya dan Maaf Zahir Batin kepada Abah, Mami, Abang-abang dan adik-adik serta Kakak Ipah, rakan-rakan sama ada di perantauan atau di Malaysia. Selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya saya ucapkan kepada saudara remaja dan rakan-rakan serta ibu bapa saya yang tercinta. Saya sekarang tengah makan kuih yang bernama American London. Walaupun saya terdapat beraya bersama ibu dan ayah semua, tapi kehangatan raya itu tetap berada di hati dengan sebiji kuih ini. Saya Rafi Ilyas ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Fitri Maaf Zahir Batin kepada semua keluarga di Malaysia dan di Perak khususnya. Saya Muhammad Jinadi, pelajar Universiti Al-Fayhwa tahun akhir. Ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Fitri kepada seluruh ahli keluarga, ibu bapa yang berada di Selayang, Selangor, kepada semua anak-anak saudara yang sepah-sepah Malaysia itu, dan juga kepada rakan-rakan dah 3 kali raya tak dapat pusing rumah kawan-kawan sama. Selamat Hari Raya Fitri. Saya mengambil kesempatan hari ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya kepada orang kampung semua. Mak semua, abah semua, abang, balik, semua kawan-kawan yang balik dapat balik raya kat Malaysia. Apa terdepan, saya join sekali. Hari Raya, Hari Batin. Selamat Hari Raya, Maaf Zahir Batin kepada anda semua. Sesiapa yang melihat video ini, sekian. Saya Raja Aiwas Mesti of Aiwa ucapkan selamat Hari Raya kepada mak, ayah, abang, encik, kakak, semua adik-adik. Dengan ucapan selamat Raya Maaf Zahir Batin, especially untuk mak ayah halalkan makan minum. Dan last sekali sempena selamat pengantin baru untuk kawan-kawan yang nak kahwin lah pada masa tak lama ni. Selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin dekat family Malaysia, dekat Chicago, untuk anak buah, my nieces and my nephews. I miss them very much. Nanti kalau uncle balik Malaysia, nanti uncle belanja KFC. Selamat Hari Raya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Akhari ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua rakan-rakan yang mengenali saya dan mohon maaf ampun kepada semua yang mengenali saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Khadijah Muhammad. Saya Khadijah Fatana Muhammad. Saya Hana Fahira binti Awaluddin. Mengucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin kepada keluarga saya di Sungai Buloh, kepada keluarga saya di Pujung, Kelantan dan juga Perak, kepada keluarga saya di Selangor dan di seluruh Malaysia. Kami memohon maaf dan juga mengharapkan halal segalanya. Saya Pelajar Universiti Iowa ucapkan selamat Hari Raya kepada keluarga dan student kat Iowa, semua student kat US, oh dan semua family-family kat Malaysia. Selamat Hari Raya, Maaf Zahir Batin. Saya Ajak Syafiq Muhammad Tazi dari Universiti Iowa mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua ahli keluarga, sanak saudara dan rakan-rakan yang menari. Maaf Zahir Batin. Saya nama Zahri bin Abdul Aziz. Saya ucapkan selamat Hari Raya kepada ibu bapa saya, adik-adik saya di Malaysia dan juga kepada bapa mentua di Kedah. Selamat Hari Raya, Maaf Zahir. Saya Nur Hashida Abdul Malik ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada family di Kedah, KL, adik-adik, mak ayah saya. Maaf kerana sudah 9 kali tidak dapat beraya bersama keluarga semua. Maaf Zahir Batin. Selamat Hari Raya, Maaf Zahir Batin. Kami dah khalid. Semoga badan tak gemuk sangat raya ni. Terima kasih. Saya Muhammad Zikri Bintang Martin dari Universiti of Iowa mengucapkan selamat Hari Raya kepada family yang berada di Shah Alam, Tangkak, Muar, Johor. Minta maaf banyak. Harap halalkan makan minum. Kami warga Malaysia dari Universiti of Iowa mengucapkan selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up Malaysia? Alhamdulillah, in this lovely day, I would like to wish Eid Mubarak to all my families, teacher, friends and whoever knows me. So in this very opportunity, I would like to apologize for if I did anything wrong to you guys and minta halal makan dan minum.